Assalamualaikum. Hari ni kita ada dekat Teluk Kumbang, Masjid Batu. Kita main makan durian betul-betul ori ni, balik pulau-pulau Pinang ni. Yang ni nama tu kira Mae. Aku tengok tu lapa-lapa durian balik pulau. Tolong buka siap tengok isi lok telok ni, Mae. Dia. Isi kuning-kuning mangguling dah pening. Oci, oci, oci. Jadi apa, Mae? Di mana di lapan-lapan durian balik pulau? Sungai Batu depan masjid ya. Hampa nak makan durian. Mai tak mana? Lapan-lapan durian balik pulau. Mai tunjuk ni. Mai tunjuk tu dia. Tu dia, oci, oci, oci. Tu dia. Triple A hampa nak makan basak kedabak punya oci duri hitam. Mai dekat sini. Tak boleh ah. Warranty setahun. Tak boleh dah. Tak boleh dah. Sedap manis elok. Tu, biar ni ambil. Biar, jangan buat apa-apa. Jangan buat pening.